What do I like about her? Practically everything. From her eyes, from her hair, from her sweet voice, that gentle look in her eyes, making me feel very welcome and very loved. Saya nikahkan dikau dengan anak saya Aina Mardiah binti Nordin dengan mas kawinnya RM15,000 tunai. Saya terima nikah Aina Mardiah binti Nordin dengan mas kawinnya RM15,000 tunai. Okay, hi baby. Akhirnya kita kahwin. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada Azlan dan Kak Yung. Semoga perkahwinan ini akan kekal bagi sehingga ke akhir-akhir. Banyaklah sahabat mengharungi rumah tangga. Sekian. Hai Kak Yung, selamat pengantin baru. Semoga dapat banyak-banyak yang comel-comel. Happy Christmas night. Happy Christmas night. Congratulations Kak Yung dengan Azlan. Okay. Bye. Bye.